Bagi menangani isu kekurangan guru, KPM meluaskan pengambilan calon guru kepada lepasan STPM, Sijil Tinggi Agama Malaysia dan program matrikulasi bagi mengikuti latihan pra-perkhidmatan Program Ijazah Sarjana Muda Perguruan PISMP. JAS dan Pusat Pengurusan Sisa Semviro Sdn Bhd Kualiti Alam memantau keadaan udara dan air di persekitarannya susulan kebakaran tempat simpanan bahan kimia berjadual di pusat berkenaan semalam, kata Exco Negeri Sembilan S. Virapan. Mangsa yang hilang dalam tragedi kepala air di kawasan air terjun Kampung Sebat Sematan Sarawak, Steven Shai Pok Yi, ditemui mati tersangkut di celah-celah batu di kawasan air terjun tersebut oleh penduduk kampung pada pagi Sabtu.